Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, dalam video ni kita akan membincangkan tentang pokok apa yang nak tanam dekat sekitar apa tempat tanakan kita tu. Okey, bagi saya pertama sekali ialah pokok-pokok yang mengeluarkan getah lah. Contohnya pokok nangka, pokok manggis, pokok mangga, pokoklah spesies mangga lah. Contoh quinine ke apa pelam telur ke kan, terpulang. Okey, benda-benda tu yang apa mengeluarkan getah. Maknanya kelulut boleh ambil getah tu tubat sarang dia. Okey. Yang keduanya pokok-pokok yang mengeluarkan bunga. Biasanya yang dan nektar yang banyak. Contohnya spesies-spesies pokok jambu. Okey, pokok jambu air kan. Jambu air tu banyak. Biasa dia pokok yang besar. Jadi pokok sini ada pokok yang besar tu besar. Memang tak lalu nak makan buah. Biasanya kera selalu kutip buah tu. Dan pokok-pokok macam pokok limau, limau nipis, limau kasturi, limau purut. Okey, nipis limau tu memang kat sini memang banyak. Saya memang saya tut saya tanam balik. Dan lagi tu pokok kelapa. Okey, pokok kelapa pun antara sumber nektar dan juga pollen yang banyaklah untuk kelulut. Dan juga pokok-pokok apa sajalah yang berbunga dan juga memberi nektar. Contohnya pokok biden. Pokok biden iaitu senanglah nak tabur tu, batu tak terkawal lah. Dia akan banyak, dia merebak-rebak. Dia melekat dekat baju lah apalah kan. Macam kemuncuk tu. Maksudnya dia jatuh dekat lain, dia akan merebak kat situ pula. Jadi apa saya buat, saya kutip-kutip. Saya letak tabur dekat rumah jiran-jiran. Jadi apa? Pokok biden ni, dia satu daripada batang dia boleh tumbuh, daripada bunga dia. Jadi jadi tak adalah jiran tu, jiran kat sini saya tak adalah yang tak selalu yang jaga tu kan. Jadi kat sini keliling ni ada kebun-kebun. Dia letak kat kebun-kebun tu lah. Nanti dia orang racun, tak tahulah dia orang minta racun, dia orang biasa dia orang tumbang je. Tapi kadang-kadang ada juga racun, jadi nasib lah. Tapi jarang lah, jarang meracun. Dia orang apa kebun tersadai. Maknanya bila time nak ada buah barulah datang serik mesin. Jadi yang ada apa rebutan lah pun kan. Bila nak apa dah ada start luruh tu ah, baru time tu baru mesin. Okey. Kat sini ada 5 ekar. 5 ekar pokok durian. Jadi musim durian tu merasa rajuk sikit apa jiran-jiran pasing, walaupun kat rumah ni ada pokok tapi tak berbuah. Jadi tak ada rezeki pokok sendiri lah lagi. Jadi dah tanam pokok musangking apa tu tadi, masih lagi jauh lagi lah nak apa nak bunga nak berbuah apa tu. Jadi jadi itulah terpulang. Jadi yang pertama sekali lu kena tanam dekat sekitar tu yang apa bergetah lah, pokok-pokok bergetah. Jadi boleh tanam lah pokok nangka ke. Yang saya ni banyak variety nangka yang sedap kan. Okey, yang isi kuning lah apa, isi warna oranye lah kan. Okey, buah tu kita boleh makan. Okey, getah tu kelulut boleh ambil untuk buat sarang dia. Dan juga pokok manggis. Okey, manggis pun okey juga. Manggis dia bila dah ada buah tu, dia biasanya kat buah tu dia akan keluar pergetah. Yang tu kelulut suka. Besok sebab tu ada yang macam spesies torasika apa dekat corong tu akan berwarna warna kuning time musim tu lah. Sebab apa dia ambil getah pokok manggis lah. Dan juga macam-macam tu yang warna pelik-pelik tu biasalah ada pokok, kalau pokok dah lupa lah warna merah tu kan. Lah saya pun tak ingat. Okey. Okey, itulah. Jadi kalau nak tanam tu, cari pokok-pokok yang kalau saya cukup yang ada buah. Okey, pokok macam pokok limau kasturi tu banyak saya tanam. Kasturi, pokok lemon. Jadi buah saya boleh ambil, bunga tu kelulut boleh makanlah. Jadi dan ia ni tak bermusim. Maknanya bila dah habis je buah dia, saya letak baja balik. Baja keluar bunga balik. Jadi itulah jadi sumber-sumber nektar lah untuk kelulut. Dan ianya bantu sikit banyaklah
apa yang faktor utama madu banyak dekat tu biasanya dia dari sumber sekitar. Sebab kelulut biasanya akan ambil dalam radius 500 meter lah daripada sarang dia. Okey. Kita jumpa lagi dalam video seterusnya. Jadi boleh share, like dan juga subscribe channel ni. Kita jumpa lagi dalam video seterusnya. Jumpa lagi.